Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King CDT nak tunjuk lagi berat crankshaft. Ha, beza dia eh. Apa ni? Crankshaft standard dengan crankshaft custom. Ha, Wave 15 yang dah telah ditambah berat dan telah dijerot. Telah dijerot 4 mm. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, jom. Tak apa, boleh ingat masa lagi, jom kita tengok. Okey, mula kita on. Kita on. Okey, dah on. Kita dah on meter gram. Okey, kita ambil crankshaft ni. Ni crankshaft EFI. Okey, ni crankshaft EFI. Okay, kita kira. Tengok berapa kilo. Okay, tengok tu. 2 kilo 41 gram. Tengok tu. Ni, crankshaft ni. Berat dia 2 kilo 41 gram. Okay, jom kita tengok crankshaft Wave 125 custom. Tambah berat, padu, power, jet rod 4 mm pula. Okay, ni crankshaft EFI kita letak. Kita ambil crankshaft custom, dah siap jet rod 4 mm. Kita timbang tengok berapa berat dia. Okey, nampak ah. Nampak tu beza dia. Tengok berat dia 2 kilo 432 gram. Berbeza dengan ni. Ni ringan. EFI Dream ni, EFI apa ni? Crankshaft EFI ni ringan. Crankshaft custom ni berat. Memang padu lah. Kalau pakai kat motor tuan puan, memang power. Okay, jadi kalau berminat, tuan puan berminat nak memiliki crankshaft Wave 15 custom, dah ditambah berat, padu, power, dah siap jet rod 4 mm, tuan boleh, tuan puan boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah sekarang. Kalau berminat boleh WhatsApp nombor King CDT sekarang kan. Boleh order, tak ada masalah. Ni lah, tengok berat dia. 2 kilo 430 gram. Memang berat. Memang pakai kat motor tuan puan, top speed pick up akan bertambah. Dia akan pergi motor. Kan? Nak pula lagi sedap, tuan puan beli package. Beli crankshaft ni untuk EFI Dream ke atau High Power, masuk blok 56. Masuk oversize terus 56 mm. Dah jet rod 4 mm, pakai crankshaft berat padu ni kan. Crankshaft custom ni pakai, memang power lah motor tuan puan. Motor tuan puan top speed, pick up memang ada. Memang terbaik lah. Tengok bukti tu, King CDT tunjuk bukti dia. Tengok berat ni, tengok 2 kilo 430 gram. Yang ni ringan je. Terima kasih support CDT. Anda semua terbaik. Setakat inilah perkongsian King CDT. Jika belum subscribe, tekan butang subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video King CDT seterusnya, boleh tekan, pilih video kat sebelah. Okay.